Magenta. White. Red. Green. Yellow. Pink. Purple. Yellow. Green.
Red. Cyan. Pink. Purple. Yellow. Rectangle. Green. Triangle. Blue. Circle. Pink. Hexagon. Olive. Star. Thank you.
Red. Oval. Purple. Pentagon. Orange. Square. Red. Orange. Green. Blue. Pink. Purple. Yellow. Red. Orange. Green. Blue. Pink. Purple. Yellow.
green. Cyan. Olive. Brown. Magenta. Cyan. Orin.
coral. Maroon. Pink. Red. Lime. Yellow. Green. Banana.
cyan. Olive. Chili pepper. Corn. Magenta. Cucumber. Cyan. Eggplant. Thank you.
Carrot. Grapes. Coral. Green pepper. Maroon. Lemon. Pink. Mushroom. Thank you.
pear. Lime. Watermelon. Red. 1. Green. 2. Yellow. 3. Blue. 4. Pink. 5. Purple. 6.
Purple. Yellow. Pink. Purple. Green. Blue. Purple. Pink. Yellow. Purple. Pink. Blue. Green. Purple. Purple. Yellow. Pink. Blue. Red. Red. One. Green. Two. Yellow. Three. Blue. Four. Pink. Five. Purple. Six.